tadi satu lagi. Ahli Parlimen Wangsa Maju Datin Dr. Tan Yee Kew membuat satu laporan polis terhadap Presiden Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana Malaysia IKHLAS Mohd Ridzuan Abdullah pada Sabtu 11 Januari. Laporan polis itu susulan tindakan Mohd Ridzuan membawa lebih 100 individu didakwa sebagai peniaga Uptown Danau Kota membuat laporan polis terhadap Yee Kew. Kononnya beliau menyalah guna kuasa selain menyebabkan peniaga mengalami kerugian Ahad lalu. Menurut Yee Kew, beliau dimaklumkan terdapat 157 peniaga membuat laporan polis terhadapnya yang dibuat di Balai Polis Setapak pada Ahad lalu. Beliau menafikan segala tuduhan dalam laporan polis yang dibuat mereka kerana ia adalah palsu dan tidak benar selain diberitahu kesemua isi kandungan laporan polis berkenaan adalah sama. Beliau bercakap kepada media sebaik selesai membuat laporan polis di Balai Polis Setapak 11.30 pagi. Seorang bernama Mohd Ridzuan Abdullah, Presiden Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana Adapun IKHLAS Malaysia. Sebab pada 5 hari bulan Januari, saya telah mendapat maklumat bahawa sebanyak 157 orang yang telah membuat laporan polis ke atas nama saya.